sana anak Rio rendah sedang menunggu cikgu sampai. Berada di dalam bas Rio sedang menunggu cikgu sampai. Okey, cikgu telah sampai. Kita sekarang menuju ke masjid. We're going to Masjid Posola, UPM. Masjid UPM. The Masjid UPM over there. Alright, that's it. Tour group for school SK Bukit Lintang, Malacca. Calling 093509694 or www.teambuilding-malaysia.com or Sungai Kampawa Malaysia.com. Bye bye.